Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Global Hijrah edisi 9 Oktober bersama saya Zaim Zamani. Sudah jatuh ditimpa tangga dari miskin jadi papa kedana. Itu yang boleh disifatkan ke atas 33 juta rakyat Pakistan yang terjejas banjir dahsyat di negara itu sejak lebih 3 bulan lalu. 1/3 negara itu tenggelam. Bagaimana agaknya nasib mangsa banjir Pakistan sekarang? Koresponden TV Al Hijrah Syed Azwan Syed Ali yang kini berada di Pakistan sejak 29 September lalu ada perinciannya. Saya tiba di Pakistan selepas negara itu dilanda banjir dahsyat sejak Jun. Namun saya menyangka keadaan sudah makin pulih. Tapi jangkaan itu ternyata meleset sama sekali apabila masih ada kawasan di selatan Pakistan seperti di Sukor, Sin dan Jaafarabad, Balochistan masih ditenggelami banjir temenung. Air banjir masih belum surut sepenuhnya menyebabkan ada kawasan masih terputus hubungan seperti di Mahir yang hanya boleh diakses melalui bot. Namun situasi paling mencengkam adalah keadaan hampir 8 juta rakyat Pakistan yang rumah mereka musnah di musibah banjir. Begitu juga dengan 600 ribu mangsa yang terpaksa duduk di kem penempatan sementara dalam keadaan daif. Keadaan di kem-kem penempatan sementara, majoritinya di tepi-tepi jalan utama di wilayah selatan ini amat menyedihkan dengan keadaan mangsa banjir menagih bantuan untuk hidup. Ini termasuklah keluarga Feroz Ahmad yang rumahnya musnah ditenggelami banjir. Saya pilih Shikarpur kaum Raishi. Dua mere bete ek wife hai, khane ke kuch bhi nahi hai, kuch dete bhi nahi hai. Ghar mera doob gaya hai, pani mein abhi tak itna pani hai. वो कुछ भी नहीं है घर हम जाएंगे लेकिन कुछ भी नहीं है हम बनाने घर बनाने के लिए पैसे भी नहीं है खाना भी नहीं देते पूरा ये टेंट है जो भी है सबको यो कोई भी मदद नहीं करता हमारे को सरकार से अपील है हमारे गरीबों को मदद करो कुछ भी नहीं देते हमारे को खाना तक नहीं देते हम हमारे बच्चे बीमार हो गए कुछ भी नहीं बचा हमारे को एक रुपया भी नहीं है जो हम बच्चों को दवाई लेके दें हमारे बच्चे बीमार हो गए प्लीज हमारी हेल्प करो. Keluarga Feroz tadi boleh dikatakan lebih bernasib baik kerana masih menerima bantuan dari NGO tempatan dan NGO asing. Ini kerana masih ada kawasan seperti di Mahir, Dadu, di wilayah Sin yang terputus hubungan. Seperti mana di tempat lain, banjir temenung menyebabkan ribuan mangsa berdepan penyakit bawaan air dan berjangkit seperti malaria yang membunuh. Sehingga hari ini, seramai 1,700 dilaporkan terkorban akibat banjir dahsyat di Pakistan. Keadaan ini menerangkan kenapa Pakistan amat memerlukan bantuan masyarakat antarabangsa, khususnya membantu mereka di kawasan pedalaman dan terputus hubungan seperti di Mahir. तो यहां पर हमारी टीम आती रहती है बहुत ज्यादा यहां पर पेशेंट्स हैं और ये हम बहुत शुक्रगुजार हैं हमारे मलेशिया की डॉक्टरों की टीम आई है जिनको लेकर मैं आज बिपरोसियाल में खड़ा हूं और यहां पर काफी सारे पेशेंट्स थे छोटे बच्चे औरतें बहुत ज्यादा मरीज थे तो उनके लिए मैं इस टीम को लेकर यहां पर आया हूं और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हमने 100 के ऊपर जो है पेशेंट कवर कर लिए और आगे भी इंशाल्लाह शाम तक हम देखते हैं. Walaupun sudah lebih 2 bulan banjir monsun melanda Pakistan, negara itu jauh sekali dari keadaan pulih sepenuhnya. Anggaran kerosakan dikatakan mencecah $30 bilion dengan 9 juta populasinya kini diambang kemiskinan menurut laporan terkini Bank Dunia. Malah sebelum ditimpa musibah banjir itu, lebih 20% daripada 220 juta populasi Pakistan sudah berada di bawah paras kemiskinan tegar. Banjir ini hanya meletakkan Pakistan dalam keadaan lebih teruk ketika kerajaan Pakistan bergelut untuk membantu rakyatnya yang terjejas. Kenaikan kos sara hidup, penurunan mata wang rupiah dan rizab pertukaran asing berkurangan menambah luka negara Asia Selatan itu. Hakikatnya, Pakistan perlu terus dibantu untuk bangkit semula pasca banjir besar di luar jangkaan itu dan dunia harus membantu Pakistan. Banjir sudah masuk fasa pemulihan, bukan lagi fasa kecemasan. Tetapi ada 600 ribu lagi mereka mangsa yang duduk di kem penempatan sementara seperti keluarga Feroz Ahmad dan isteri dan juga dua anaknya. Mereka duduk dalam kemah-kemah buruk macam ni di tengah-tengah kem penempatan. Mereka sebenarnya sudah miskin sebelum daripada bencana itu sendiri dan memerlukan banyak bantuan untuk meneruskan kelangsungan hidup.
Mereka tidak ada lagi rumah dan mereka mengharapkan bantuan makanan untuk meneruskan kehidupan. Syed Azwan Syed Ali melaporkan daripada Rory Sakar untuk berita Al-Hijrah. Malapetaka yang menimpa Pakistan itu bukan sahaja menyebabkan rakyatnya hilang tempat perlindungan, hilang keluarga, hilang ternakan, tuayan, bahkan hilang pekerjaan. Mereka juga kini berdepan derita berpanjangan penyebaran penyakit. Sudah hampir 4 bulan, siapa yang mampu membantu mengakhiri derita rakyat Pakistan? Due to flood, there have been surge or rise in waterborne diseases like malaria, gastro and dengue. Most of the patients are children and pregnant women. Normally, on average, we test 50 to 60 people in every camp. It depends upon location as well. So out of those 50 to 60, 10 to 15 people come positive. मेरे घर जो घर वाला जो कोई हो मैं मेरे सब भाई 28 बाल Melihatkan kepada kemusnahan maha dahsyat di Pakistan itu, adakah mereka mampu bangun semula? Bencana alam meranapkan semua yang mereka ada. Sebaran penyakit pula bermaharajalela. Kerajaan pula miskin papa kedana. Mengharapkan ihsan dunia. Namun sampai bila? Masih mengenai Pakistan, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB sedang mencari dana untuk membantu rakyat di negara Islam itu. Dianggarkan $816 juta diperlukan ketika ini. Walaupun hujan sudah berhenti, namun masih banyak kawasan yang ditenggelami banjir temenung. Situasi itu dijangka akan bertambah buruk kerana musim sejuk tidak lama lagi. Rakyat Pakistan menjadi mangsa kepada ketidaktentuan perubahan iklim. Kesengsaraan rakyat Pakistan ini dijangka akan berpanjangan selama beberapa tahun. Jadi Guterres amat berharap banyak negara dapat menderma dan institusi kewangan antarabangsa perlu bagi sokongan penuh kepada PBB serta Pakistan. Sementara itu, Bank Dunia hari ini mengumumkan dana berjumlah $2 billion, iaitu kira-kira RM9.2 bilion, untuk melaksana semula pembinaan infrastruktur dan membantu jutaan mangsa banjir Pakistan. Pengarah Bank Dunia, Najib bin Hassin, memaklumkan keputusan itu ketika mengadakan pertemuan dengan Menteri Pakistan Ishak Dar
di Islamabad semalam. Bantuan dana ini dibuat selepas beberapa hari Bank Pembangunan Asia umum 2.3 bilion hingga 2.5 bilion dolar Amerika sebagai sokongan bantuan banjir bagi membantu Pakistan. Mudah-mudahan dengan bantuan ini dapat memberi sinar kepada rakyatnya untuk teruskan kehidupan dan membantu Pakistan bangkit semula. Beberapa negara kuasa besar seperti China dan Perancis telah menyatakan komitmen untuk membantu Pakistan. Malaysia juga melalui beberapa badan bukan kerajaan NGO sudah menyalurkan bantuan kemanusiaan di sana. Diharapkan dunia akan terus mengulurkan tangan sehingga Pakistan dapat kembali bangkit dari pelbagai krisis yang menghimpit. Global Hijrah berakhir di sini. Nantikan lagi kupasan isu ummah dalam Global Hijrah minggu hadapan. Saya Zaim Zamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.